Sebenarnya setiap satu jarum susuk yang dimasukkan itu adalah jin yang akan berdamping dengan uh, jarum tersebut, jin kadam, uh, jin kadam penjaga jarum tu. Sebab tu ada uh, si pemakai susuk, bomo cakap apa dekat dia? Jika kamu pakai satu susuk tetapi dia tak power lagi, kamu masukkan dua uh, satu susuk lagi. Kamu datang dekat saya, saya masukkan lagi satu susuk. Ha, lepas tu ada perubahan Kamu nak power lagi Masuk lagi satu susuk Nak power lagi Masuk lagi Dan ada yang dah masukkan di muka 21 jarum ha, Pengalaman saya paling banyak lah Paling banyak jarum yang dimasukkan di muka Adalah 60 jarum Di muka sahaja ha, Saya saya masih simpan dia punya X-ray 60 jarum Tu di muka Tak sebut lagi di bahagian lain Aduh kan ha, Nampak tak sampai macam tu ha, Sebenarnya setiap satu jarum dia ada satu kadam dan jin ha, maksudnya setiap ha, ritual lah bomo tu buat satu jarum tu dia ada ritual dia hak ni jarum kedua dia ritual dia sebab tu bila ditambah sahaja jarum susuk ataupun ditambah sahaja jenis-jenis susuk yang lain pun kadam tu akan menambah lagi Setiap satu barang ada kadam jin jaga Setiap satu Satu, satu, satu Dimasukkan lagi, lagi, lagi kan Makin lama makin banyak Last, last sekali orang tu pun boleh jadi jin perangai jadi tak betul kan Dia perangai dia nak bagi orang marah kat dia nak Raja buat benda tak elok lah Dia boleh membawa sampai macam tu Dan kadam jin yang ada dalam jarum tu Dia bersumpah akan duduk dengan tuan badan yang menerima dia dia akan menjaga tuan badan tersebut ha, kan maksudnya dia taat setia nah ha, disebabkan bomo tu cakap kat dia hang duduk dengan kau ni siapa yang pakai hang nanti dia adalah tuan hang hang jaga dia ha, jadi jin tu akan taat setia sebab dia dah dapat orang tu bila mana dicucuk saja dimasukkan saja jenis sapu tak kisahlah jenis benang ke jenis apa ke dimasukkan saja mana kata orang tu dah buat perjanjian ada yang sedar ataupun tidak sedar jadi bila dia masuk kadam jin tu dia akan membantu orang tu dia akan support orang tu dia akan lawan siapa-siapa yang mengganggu orang tu ha, maksudnya kalau anda kata dia pakai susuk ada orang lain yang menggunakan kadam-kadam jenis lain ha, bukan jenis susuk lah contoh dia ambil jenis pujaan jenis lain kadam ayat ke kan dia baca-baca ayat mentera bila datang dia akan berlawanan dia akan berlagoh dia akan berlawan dan ada juga seseorang itu dia tak pakai apa-apa dia cuma mengamalkan amalan. Ha, dia suka solat, dia suka mengaji, dia suka berdoa. Ha, dan dia akan berlawan juga dengan si pemakai susuk. Ha, sebab tu kalau suami pakai susuk, anak isteri akan masalah kalau isteri pakai susu, akan berlaku pergaduhan dekat suami dan anak-anak. Dan juga kawan-kawan pun boleh terkena tempias. Yang mana yang rapat-rapat. Jadi jin kadam ni dia akan merosokkan. Contohnya dia, dalam rumah tu suami pakai, dia akan ganggu anak isteri. Kemungkinan juga dia akan pergi ganggu isteri. Waktu isteri nak tidur, akan diganggu. Kadang-kadang pirit turun. Kadang-kadang pirit tak mai Dia akan jadi macam-macam. Kadang-kadang dia akan aktif untuk menolong tuan badan dia. Selagi tuan badan dia tidak melanggar pantang Selagi tuan badan dia percaya dengan kekuatan dia kan, Yang menjadi syirik kepada Allah Ta'ala Dia akan support tuan badan Tetapi bila mana tuan badan melanggar pantang dia akan makan tuan badan balik dia akan tuntut dia akan lawan balik tuan badan dia akan merosokkan tuan badan sehingga dia mahu tuan badan pulihkan semula maksudnya teruskan dengan kesyirikan pergi jumpa tuan rumah tu untuk pulihkan balik okey tetapi bagaimana pula jika si pemakai susuk dia tidak buang susuk tersebut dan dia meninggal apa yang jadi kat dia? saya bagi contoh dia ada dua yang pertama, contoh yang pertama si pemakai susuk ni di ujung-ujung usia dia dia nak bertaubat dia nak bertaubat, dia tak mau dah susuk ni dia tak mau dah uh, kan walaupun diganggu bila dia tak mau dia diganggu macam-macam terdetik saja hati dia tak mahu kepada susuk takut kepada Allah dia akan diganggu dengan jin susuk tersebut dia terikat dan dia akan diganggu dengan pelbagai bagai jenis gangguan dan akan merosokkan organ dan sebagainya kan bila mana dia bertaubat dia tak mau dia berusaha ikhtiar nak buang pergi hospital lah dia pergi klinik lah dia jumpa rawatan-rawatan Islam tapi tak dapat dikeluarkan juga lepas tu dia meninggal dia punya taubat dengan Allah Ta'ala tu mungkin Ha, kemungkinan Allah Taala terima sebab dia bersungguh-sungguh dan dia berikhtiar untuk nak buang makan tahun ha, berpuluh tahun dia usaha nak buang sehingga tak dapat buang dia meninggal perjalanan susuk tetap berlaku bila dia meninggal susuk tu akan cari darah pertalian dengan tuan tubuh dia akan cari anak dia akan cari cucu asal tuan badan pakai contohlah nenek yang meninggal tu dia pakai untuk kecantikan untuk penunduk kan ha, pengasih jadi bila nenek tu meninggal dia akan turun, dia akan cari aa, anak cucu dia yang kena dengan dia, yang yang jin tu pilih Dia pilih, ha, dia pilih, dia, dia berkenan yang mana ha, Jadi dia akan pergi, dia akan pergi dekat anak cucu itu melalui mimpi ha, Akan dapat mimpi lah, mimpi berkaitan dengan uh, ada sakar ha, Sebenarnya susuk ni dia akan bertukar menjadi sakar ha, Jadi susuk ni dia permulaan sakar lah ha, Bila dia pakai, dia mati akan turun ke anak cucu Nah, jadi dia datang dekat kat anak cucu kalau contohnya kecantikan dia datanglah macam putri ke ha, dia suruh terima dia. kadang-kadang ha, anak cucu ni tak tahu apa, tiba-tiba anak cucu ni orang tengok dia nampak macam dia pakai susuk lah Dia tak pakai apa ni, tapi orang tuduh dia pakai susuk. Ha, orang cakap ni ni ada pakai susuk ni. Dia tak tahu apa pun. Ha, sebenarnya ada jin yang cover dia, jin susuk tersebut cover dia. Tolong dia, bantu dia tanpa dia sedar. Sama ada dia terima ataupun dia tidak terima, jin susuk tu akan duduk dengan dia. Sebab itulah kalau kadang-kadang bila mana dia terkena sihir, kan susah nak disembuhkan. Uh, dia, dia jadi magnet kepada gangguan-gangguan lain. Bila disebabkan dia terikat dengan sakau susuk tu, dia akan jadi magnet dengan gangguan-gangguan dan dia akan berlaku uh, kemerosotan dalam hidup dia. Uh, dari segi iman dia tu, iman dia merosot, dia akan jadi tak tentu arah. Dia tak tahu apa pun. Uh, dia Bila dia sakit, sakit dia tu lambat nak disembuhkan dia terima akibat daripada nenek dia yang pakai. Jadi apa yang perlu buat dia kena buat pemutus supaya dia, dia terputus daripada ikatan uh, saka susuk yang atasan dia pakai. Dia kena buat pemutus benda tu. Ah Yang kedua, seorang yang pakai susuk dia tidak mahu bertaubat. Maksudnya dia gembira dengan susuk dia, dia seronok dia tengah dia tengah kaya dengan susuk dia kan. Seronok, seronok, seronok oh dapat ni, dapat tu, dapat ni, dapat ni. Tiba-tiba pelut meninggal orang yang pakai susuk nak meninggal memang susah lah kan jadi bukan kata susuk saja yang ada berdamping-damping dengan jin iblis syaitan ni nak meninggal akan susah sebab di akhir usia jin tu akan ambil tubuh tu dan dia akan terikat jadi dia tenganga lah kalau dia tenganga nganga ha, ngangor lah sampai habis kalau dia jadi macam tiba-tiba uh, dia bangun tengah malam dia tidur tak boleh bangun tengah-tengah malam dia boleh bangun ha, dia boleh cakap-cakap dinding dia boleh pergi minum air kan ha, dia jadi banyak kategori lah ikutlah nasib lah yang mana yang jin tu nak bawa bila dia meninggal sama juga macam yang tadi yang yang tadi tu dia akan cari anak cucu dia akan mengganggu anak cucu sebab kadang-kadang anak cucu tak tahu ha, dia pun tak tahu apa tiba-tiba kena ha, gangguan senang datang kan lepas tu tiba-tiba sakit-sakit misteri rawat tak lega rawat tak lega kadang-kadang berniaga -kadang terkena sihir Rawat sihir tak lega lagi. Rawat jadi lagi. Rawat lagi. Rupanya terikat dengan sakar susuk tu. Dia menggalakkan sihir masuk untuk menyakitkan tuan badan. Ha, yang itulah cerita dia.